Sempena sambutan gawai tahun ini, masyarakat Dayak di Sarawak diseru supaya sentiasa mengutamakan pendidikan bagi merubah ekonomi mereka di masa depan. Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pin Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar dalam perutusan gawai berkata, kerajaan Sarawak memperkenalkan pelbagai inisiatif bagi membolehkan rakyat negeri itu belajar dan menguasai ilmu terkini termasuk berkaitan teknologi. Dengan sumber tenaga manusia dalam kalangan penduduk tempatan mahir yang cukup, kita tidak akan tergantung dan pakar asing dalam rangka pembangunan Sarawak. Sebaliknya, kita akan memanfaatkan kepakaran tempatan untuk mengangkatkan Sarawak sebagai negeri maju menjelang 2030. Senada dengan Wan Junaidi, Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Oping dalam perutusan memberi jaminan bahawa beliau kini menyediakan platform yang luas untuk anak Sarawak menikmati gaji yang tinggi. Ia dilakukan dengan mencipta ekonomi baharu yang berteraskan ekonomi hijau sekaligus menjadikan Sarawak tumpuan dunia. Sebelum ini, negara-negara European Union iaitu EU melalui duta-duta besar negara masing-masing telah berkunjung ke Sarawak dan menyatakan kesediaan mereka untuk berkolaborasi dengan Sarawak dalam bidang yang sama. Saya amat yakin jika semua projek-projek ini dan projek-projek lain yang sudah menjadi kenyataan menjelang 2030, rakyat Sarawak akan berpeluang untuk menikmati pekerjaan yang memberikan gaji yang tinggi.